Pihak kerajaan negeri telah pun memutuskan untuk mewujudkan satu jawatan kuasa khas ataupun task force bagi membuat persiapan dan perbincangan dengan pihak Kementerian Keuangan dan juga dengan kerajaan negeri bagi menentukan perkara-perkara detail yang akan kita bincang nanti berkaitan dengan kedudukan Pulau Pangkor sebagai pulau bebas cukai. Seperti yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bahawa ia menjadi pulau bebas cukai melainkan jualan arak, jualan rokok dan juga kenderaan-kenderaan. Kita akan mengadakan terus perbincangan ini dan kerana kita mengelakkan daripada penjualan arak dan rokok memandangkan ia akan memberikan kesan-kesan terhadap masyarakat dan sebagainya. Jadi kerajaan telah pun membuat keputusan itu, maka kita menghormati keputusan itu dan kita harapkan ia akan terbentuk satu sistem pulau bebas cukai yang tidak semata-mata orang memikirkan bahawa ia hanyalah bila pulau bebas cukai ini tertakluk kepada item-item tertentu seperti arak dan rokok. Sedangkan pulau bebas cukai itu boleh dijenamakan dengan pelbagai item-item ataupun produk-produk atau barang-barang lain seperti kita tahu pinggan mangkuknya, seperti pakaiannya, aksesorisnya, perfumnya, coklatnya dan pelbagai lagi. Jadi saya yakin bahawa dengan adanya keputusan seperti ini, kerajaan telah pun mengkaji agar Pulau Pangkor dijadikan dalam konteks itu. Mungkin di tempat yang lain ada yang adalah barang-barang tertentu pula. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada pihak Kerajaan Persekutuan khususnya kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang prihatin, yang mendengar suara daripada rakyat negeri Perak dan beliau akhirnya membuat pengumuman yang penting ini untuk kesejahteraan dan juga untuk pertumbuhan negeri Perak kita.